Okey, hari ni aku nak repair sikit isu angin dekat helmet aku ni. So aku nak tambah ni dead cat pada mic yang ada dekat speaker tepi ni. Hari tu aku tak pasang. Aku hanya pasang dekat depan saja. Dan juga aku nak pasang ni. So foam ni dekat mic depan. So dia ada dua lah, foam dalam. Lepas tu dead Okay, kita test. Okay, full speed, kipas, visor close habis. Helmet aku dengar sikit lah banyak angin. Ni kalau buka visor. Okay. Malam ni aku nak test mic aku. Harap-harap DIY untuk apa, kurangkan bunyi angin tu berjaya lah. Kalau tak, kena usaha lagi. Ingat nak test jauh sikit, tapi hujan lah pula. Aduh yai, ni hujan renyai ni, aku tak pergi jauh. Pasal apa, GoPro aku punya housing ni tak ada waterproof casing. Dia bukannya waterproof casing, tepi dia berlubang sikit sia-sia masuk air dia. So TPMS aku dah berbunyi dah. Macam korang tengok sekarang ni, dia dah buka klip dekat 2.0. Aku tak ingat 2.0 bar ke apa ni. 2.0 bar 2 bar. So ada baiknya aku pergi isi top up angin tayar sebelum jalan jauh-jauh sangat. Ini aku dah agak dah, mesti makin kurang punya. Hujan. Lag. Kau percaya kereta-kereta ni, tahu-tahu je sup. Angin dah kurang. Terasa berat depan lah. Okay, ni adalah antara kebaikan lah aku rasa kalau guna TPMS Dia bagi kau warning lah, instant warning. Tayar kurang angin, tayar mana yang kurang angin. So kau ada peace of mind sikit lah masa kau ride tu. Tak payahlah setiap kali berhenti nak pergi check angin tayar. Tayar ni pula kalau kau tekan pakai tangan pun tak ada guna pun, sebab tayar besar kan, koreh. Alright lah, tapak angin dulu. Janganlah hujan masa tengah isi angin ni. Aduh.
Tapi lecehnya bila nak top up angin ni, kau kena buka dulu dia punya locking nut. Penat sikit lah. Lagi stres bila ada kereta menunggu belakang kau. Dia ada pressure apa, push factor sikit ni. Aduh, dia masuk pula. Sorry lah bang, tangan Parkinson lah bang. Aduh. Alright, let's go. Tengok, dia sudah naik. Dia sudah naik 2.5, 2.9. Sangat accurate lah bagi aku. Okay lah, good investment lah mendatang ni. Hello. Phone connected. Via command. Speed dial 1. Speed dial 1. Satu benda lagi aku nak test. Apa tu bang? Hello. Ya sayang. Buat apa? Dah mengemas lah? Ada tengah main dengan effect. Ada nanti ni. Ingat mengemas. Okay lah, abang nak pergi genting ni. Bye. Kawan ni ya, dengan motor di sini narai. Abang dah keluar lah ni. Abang balik ni sebelum pukul 2. Sebelum pukul 2 abang balik lah. Kalau masa nak bawa ni jalan tu. Ni boleh bawa kereta. Oh pandai. Nanya abang punya strategi tu. Strategi tu penting tau. Okay lah. Okay lah, sebelum pukul 2 abang balik lah. Lah, abang baca betul ni. Abang nak pergi genting on the way dah ni. Dah siap-siap minyak, siap-siap. Mana dengan ada apa pula? Pani abang bawa nak bawa lagi bersama, tak bawa pergi genting pula. Bersama tu ambilkan duit. Ambil genting tu tak ambil duit. Genting tak ada. Genting pemandangan. Banyak. Okay lah. Kat mana ni? On the way. Dah naik plus dah. Nak pergi genting. Nampak ni? Tempat laju ni. Hujan sikit lah. Okay lah, bye. Okay. Bye. Hahaha. Aku nak pergi genting. Bye. Okay lah, maulah balik. Aku takut kalau jalan jauh sikit hujan lebat pula. Langsung kuyup. Satu benda yang aku tak buat lagi untuk GoPro mic ni lah, untuk aku tutup casing ni yang set sebelah tepi, sebelah tempat cucuk mic adapter. Sebab bahaya sangat lah kalau hujan lebat kan, terlupa kan, ada port yang terbuka kat situ, nanti habis langsung lah GoPro ni. Pada tu aku ingat macam nak tutup pakai Sugru, tapi stok Sugru dah habis lah pula. Sebab dia warna hitam kan. Aku nak order satu lagi lah. Atau bawa sementara ni aku tutup pakai duct tape kan. Boleh juga. Oh lah Jojang, nak ke mana tu bang?